الأسباب مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا، أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي، حسب اطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي، واصلح قصودي والأعمال. ربي على الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيد في كتابه الاتصال بمعاني اليقين والقرب والسعادة وحقيقة الخلافة، إلى أن قال رضي الله عنه: نعم، الصلة بالله وسبل تقويتها. الصلة بالله, menghubungkan diri dengan Allah, dan cara memperkuat perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. من الضرورة لتحصيل الصلة بالله والاقتدار على فتح باب هذه الصلة للآخرين، من الضرورة في ذلك امتلاء القلب بأنوار الإيمان واليقين وقوة التعظيم لله ولرسوله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Adalah merupakan satu perkara yang pasti untuk meraih rasa memiliki hubungan dengan Allah dan membuka hubungan dengan orang lain berdasarkan hubungan kita dengan Allah. Untuk kita dapat meraihnya adalah dengan memenuhi hati dengan cahaya iman dan keyakinan serta rasa mengagungkan Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi untuk meraih adanya atau merasa kita ada hubungan dengan Tuhan, untuk membezakan orang yang tak punya hubungan dengan Tuhan, dia tak bertuhan, so dia pun tidak ada merasa ada tanggung jawab kepada sesiapapun yang mengawal dia, yang mengawasi dia, tidak merasa ada yang menciptakan dia. Ini perbezaan orang yang free thinking, yang tak punya ada rasa memikir adanya Tuhan. So dia akan buat apa saja tanpa ada rasa responsibility. Tapi bagi orang yang merasa dirinya bertuhan, sedar dirinya sentiasa diawasi dan dipantau, maka rasa ini ada kalanya kuat, nampak, dapat dikesan, ada kalanya lemah sehingga orang tak merasa kalau bertuhan, walaupun ada iman di dalam hatinya, tapi tak terasa. Disebabkan oleh kerana, baik itu sebab maksiat atau lalai dan seumpamanya. Kata penulis di sini, untuk seseorang itu
mempunyai rasa ada Tuhan yang menciptakan dia, dan dengan adanya hubungan dengan Tuhan ini kita dapat berinteraksi dengan makhluk yang lain seperti diperintah oleh Tuhan. Caranya adalah memenuhi hati dengan cahaya iman, memantapkan hati dengan keyakinan, menjadikan hati mengagungkan Allah dan Rasul-Nya. Yani dalam jiwa hati, dalam jiwa kita yang merupakan tempat iman. Iman ini apa artinya? Ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman itu apa yang melekat, yang tertanam di dalam hati dan diterjemahkan melalui perbuatan. Jadi letak iman itu di dalam hati. Apa yang kita lihat daripada perbuatan seseorang itu tanda iman. Itu alamatul iman. Tapi hakikat iman ma waqara fil qalbi. Apa yang ada di dalam hati itu iman. Hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ila hadzal qalbi min jami'i ma siwahuma kainan ma kan. Sehingga yakni bila dalam hati ini dipenuhi dengan cahaya iman, mengagungkan Allah dan Rasul-Nya lebih daripada segala-galanya, yakni sehingga menjadikan Allah dan Rasul-Nya lebih dicintai oleh hatinya, melebihi daripada selain Allah dan Rasul-Nya. Bila itu berjaya, maka ia akan termasuk daripada orang yang mempunyai hubungan dengan Allah. Ada connection dengan Tuhan. Wa tahsilu dhalika innama yakunu fil asl bitajalus fillah wal irtibat bihadha an-nur abra mutalaqihi jilan ba'da jil. Untuk kita meraihnya, meraih cahaya iman yang dengannya akan dilihat adanya rasa berhubung dengan Tuhan, sehingga dengan rasa berhubung dengan Tuhan itu kita dapat menjadikan Allah dan Rasul-Nya lebih kita cintai daripada segala-galanya. Untuk meraih itu adalah bitajalus, dengan kita mempunyai hubungan dengan orang-orang yang memiliki hubungan dengan Tuhan. Yani untuk kita dapat merasa ada hubungan dengan Allah, duduklah bersama dengan orang-orang yang ada hubungan dengan Allah. Untuk belajar, untuk mendengar, untuk bertalaqi. Wa tilmidan an syaikhin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan duduk bersama dengan orang-orang yang kenal dengan Allah, yang rapat dengan Allah, duduk dengan mereka, kita belajar dengan mereka sebagai murid daripada guru tersebut, yang guru itu dahulunya murid kepada guru sebelumnya, sampai kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada manakah sahabat Rasulullah kenal kepada Allah? Melalui bersama dengan Rasulullah. Ketika duduk dengan Rasulullah, ketika belajar dengan Rasulullah. Bukankah Allah sudah ada sebelum diutusnya Rasulullah? Ya. Lalu kenapa mereka tak kenal kepada Allah? Karena tidak duduk bersama dengan orang yang mengenalkan mereka kepada Allah. Karena tidak adanya Rasul yang diutus untuk mengenalkan mereka kepada Allah. Seperti mana para sahabat kenal Allah melalui Rasulullah, demikian juga generasi setelah para sahabat, para tabi'in yang belajar daripada para sahabat, tabi'in yang belajar daripada tabi'in, dan seterusnya hingga ke hari ini, yaitu memiliki hubungan dengan syekh, dengan guru, dan bertalaqi kepada mereka untuk kenal kepada Allah. Itulah wasilah kita untuk mendapatkan atau merasa kita ada connection dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. فإفاضة النور في قلوب الصحابة كان من مجالستهم للنبي
وتلقيهم عنه بالتعظيم وما وصل شيء إلى التابعين إلا عبر المجالسة للصحابة والتلقي عنهم فلذلك كان الأصل والمرتكز هو مجالسة أهل هذا النور. Seperti mana cahaya iman didapat oleh para sahabat disebabkan mereka duduk dengan Rasulullah dan belajar daripada baginda Rasulullah, dan juga nur tadi yang mereka dapat daripada Rasulullah sampai kepada para tabi'in yang duduk dengan para sahabat dan belajar daripada mereka, maka kita akan dapat menyimpulkan bahawa nur yang sampai ke hati mereka para sahabat dan juga para tabi'in disebabkan oleh kerana mereka belajar duduk dengan orang-orang ahli nur juga. ومن أعلى ذلك ما يحصل من مثل الرحلات للتلقي بأهل الإيمان والتلاقي بأهل المعونة على بعث هذا النور وتقويته. Dan di antara wasilah meraih cahaya ini adalah seperti adanya perjalanan musafir di dalam rangka untuk menyampaikan ilmu atau pertemuan dengan orang-orang yang beriman dalam berziarah kepada mereka, berusaha bekerja sama dalam menyebarkan cahaya ini, ianya menjadi wasilah memperkuat an-nur atau cahaya iman ini. yakni wasilah untuk cahaya ini boleh tersebar adalah dengan bermusafir, dengan berdakwah, dengan menyampaikan risalah. Tetapi mesti ada di tempat yang seseorang pendakwah itu bermusafir yang membantunya. Kita nak bermusafir ke Afrika, kalau tak ada siapa yang kita kenal nak tolong kita, macam mana kita nak translate? Macam mana nak menyampaikan? Mesti ada saling menggapai tangan, menolong. Sanashuddu adudaka bi akhika. Allah berfirman tentang Nabi Musa, kami kuatkan engkau wahai Musa dengan saudaramu, yaitu Nabi Harun, sebagai pemberitahuan bahwasanya dakwah ini mesti ada kerjasama. Wa taqwiyatuhu thumma abar kutubihim wa abar tasjilat al-ashritah wa abar mawaqi' al-internet wa ma ila dhalik fa kullaha wasail qad tusa'idu ala tahsili athar at-tajalusi wal irtibat. Yani di antara cara untuk kita dapat meraih cahaya, memperkuatkan diri hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala melalui bermusafir, berjumpa dengan ahli nur untuk belajar, atau ahli nur sendiri, ulama itu sendiri yang bermusafir untuk menyampaikan. Pertemuan ini akan menjadi sebab tersebarnya an-nur dengan dakwah, baik dengan kita datang belajar maka kita dapat ilmu, atau ulama itu yang bermusafir, maka kita pun juga mendapatkan ilmu kalau mereka datang ke tempat kita atau kita datang ke tempat mereka. Atau untuk kita dapat meraih an-nur ini adalah dengan membaca kitab-kitab karangan mereka, tulisan-tulisan mereka, fatwa-fatwa mereka, ataupun melalui CD atau USB atau YouTube ataupun internet. Kesemua itu adalah wasilah untuk kita bertajalus, yakni untuk bersama dengan orang yang ahli nur untuk mendapatkan an-nur. Yakni terkadang di zaman kita tidak seperti zaman dahulu di dalam mencari ilmu. Kalau dahulu orang mencari ilmu, kadang-kadang perjalanan 1 bulan penuh hanya untuk mendapatkan 1 hadis. Perjalanan yang begitu sukar, yang begitu mencabar, sampai ditulis oleh para ulama tentang rihlah, perjalanan safar para ulama dalam mencari ilmu. Rihlatul ulama, rihlahnya para ulama fi talaqqil ilm, dalam mencari ilmu.
Fahimtum? Sehingga mereka berhadapan dengan pelbagai macam cabaran siang malam dan seterusnya, semata-mata mereka hanya untuk mencari ilmu. Zaman kita sekarang jauh lebih mudah dengan kapal terbangnya, dengan zaman kita sekarang student dah, at least paling tidak dengan motosikalnya, kalau tidak dengan kereta kancilnya atau Myvi, atau lebih daripada itu. Dahulu susah. Nah, nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita di zaman ini adanya teknologi yang memudahkan kita untuk bertajalus. Apa itu tajalus? Duduk bertalaqi. Bukankah majelis kita pada petang hari ini adalah duduk bertalaqi juga? Walaupun masing-masing di rumahnya. Saya pun di markas yayasan. So, tapi masih bertalaqi, boleh menyampaikan ilmu. Ini pun bahagian daripada tajalus. Oleh sebab yang demikian, kalaulah sudah tak boleh kita belajar karena masih belum ada keizinan untuk membuka madrasah, sudahlah tak boleh duduk di madrasah, tak boleh hadir madrasah. Ada alternatif seperti ini, masih tidak diambil peluang untuk belajar. Allah, nak kata macam mana? Al-khusran kullal khusran, kerugian segala kerugian bila orang diberi peluang mencari ilmu lalu tidak mengambil peluang tersebut. Thumma ba'da dhalika wujudu nasibin min ta'ammuli kitabillah tabaraka wa ta'ala wa tadabbur ma'ani. Cara yang kedua untuk dapat meraih rasa memiliki hubungan dengan Tuhan. Kalau tadi yang pertama, duduk bersama dengan orang-orang berilmu dan bertalaqi. Yang kedua adalah dengan bertadabbur ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca Al-Quran dengan bertadabbur. Tilawatahu awalan thumma li ghairi an-natiq bil arabiyyah walau ba'd as-suwar al-qasirah laha ta'thirun 'ala al-batin. Bagi mereka juga yang tidak berbahasa Arab, hendaklah juga bertadabbur walaupun sebahagian daripada surat-surat dalam Al-Quran, di mana bertadabbur pada ayat-ayat itu walaupun sebahagian, ia akan membawa kesan nyata di dalam hati. ثم تأمل المعاني ولو مترجمة إلى اللغة باب آخر لوجود الاتصال. Kemudian dengan memahami dan bertadabbur akan ayat-ayat, makna-makna yang terkandung dalam Al-Quran, walaupun melalui terjemahan, tak faham bahasa Arab melalui terjemahan, hanya kita kena pastikan terjemahan itu siapa yang terjemah. Kalau dalam tafsiran pun juga kena tengok siapa yang mentafsirkan. Karena zaman sekarang semua orang nak jadi penafsir. Ada menafsirkan ayat orang-orang yang pemikiran sekular. Ada orang-orang menafsirkan ayat, dilencongkan ayat-ayat itu kepada cara penafsiran yang sesat. Sehingga memahami ayatnya pun akan menjadi keliru. Seperti kita mengambil penafsiran-penafsiran yang ma'ruf dan masyhur daripada kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tafsir bil ma'thur, tafsir yang banyak fokus kepada penafsiran melalui hadis atau sandaran-sandaran aqwal para sahabah dan juga tabi'in. Seperti tafsirnya Imam Al-Baghawi bernama Ma'alimut Tanzil, seperti Imam Ibnu Katsir atau mukhtasarnya, Mukhtasar Ibn Katsir, seperti tafsirnya Imam Suyuti, at least paling tidak Tafsirul Jalalain, Tafsirul Jalalain. La ilaha illallah.
Wa thalithan, zikrullah, ini langkah yang ketiga untuk kita merasa ada hubungan dengan Allah, zikrullah tabaraka wa ta'ala wa nasibuhu minhu fi adhkar as-sabahi wal masa', berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala khususnya di waktu pagi dan juga di waktu petang. Wa dhikrul insani li adhkarin muayyanatin 'inda an-nawmi wa 'inda al-qiyam min an-nawmi khususan alladhi warada fi sunnatin nabiy Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam walau yasiran minhu rabitatun mu'athirah. Selain daripada zikir pagi dan petang adalah zikir-zikir yang digalakkan ketika hendak tidur, bangun tidur, dan zikir-zikir yang warid daripada Nabi SAW walaupun sedikit, itu akan menjadi wasilah menghubungkan seseorang dengan Tuhan. Ada 3 sebab yang disebutkan oleh penulis di dalam kita boleh merasa di dalam hati ini, saya ini hamba kepada Allah. Saya ini diawasi oleh Tuhan saya. Rasa seperti itu yang membangkitkan semangat di dalam hati ini untuk beramal, yang akan melahirkan di dalam hati ini sayang pada Allah. Rasa seperti itu ada 3 sebab yang disebutkan oleh Al-Fadhil Al-Allamah Al-Habib Umar. Yang pertama, bertalaqi dengan para masyayikh, duduk dengan mereka. Yang kedua adalah tadabbur akan ayat-ayat Al-Quran. Yang ketiga, memperbanyak berzikir kepada Allah. Seseorang yang ada connection, yang ada hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala, dia akan merasa sayang pada Allah kalau ia menyadari bahwasanya apa yang ia dapat itu adalah ihsan dari Allah. Al-insan jubila ala hubbi man ahsana ilaih. Dalam kata-kata hikmah dikatakan manusia ini akan suka sayang pada orang kalau berbuat baik kepada dia. Secara sifat semula jadi orang suka kepada orang kalau berbuat baik kepada dia. Kalau ada orang bagi kita duit, bagi kita rumah, bagi kita kereta, bagi kita pangkat, bagi kita kemudahan-kemudahan yang lain, bagi kita kenikmatan, macam mana kita kepada orang tu yang beri kepada kita segala-galanya? Woi, kita akan hormat pada dia, kita sayang pada dia, kita sanjung pada dia. Apa sebabnya? Kita naik kereta, ini orang itu bagi kepada saya. Kita masuk rumah, ini orang tu yang bagi kepada saya. Kita masuk rumah nampak perabot, ini orang perabot tu, orang tu bagi pada saya. So, jadi kita masuk rumah, naik kereta, turun kereta, masuk balik dalam rumah, semua yang apa kita dapat adalah pemberian daripada orang tu. Agaknya, macam mana sikap kita pada orang tu? Kalau ditelefon kepada kita, ada majlis di rumah, majlis Ratib Al-Haddad, datang ya? Oh ya, insyaAllah. Kalau program lain, dia akan cancel lah. Kalaupun dia ada janji dengan family-nya nak pergi makan bersama, dia akan ingat, ini orang banyak berjasa dengan kita. Kita cancel, pergi hadir tu, pergi makan malam hari lain. Apa sebabnya? Disebabkan kita sayang, sanjung pada orang tu yang berjasa pada kita. Lalu Tuhan, Allah bagi kita nyawa. Siapa ada orang yang boleh bagi kita nyawa? Nyawanya sendiri manusia tak boleh bagi kepada dia pun. Nyawa yang ada dirinya bukan dia punya. Macam mana nak bagi kepada orang? Bagi kita penglihatan, mata ada, penglihatan ada. Siapa yang bagi? Bagi kita pendengaran, telinganya ada. Cantik orang tu kalau tak ada telinga kosong nampak tak sempurna. Ini telinga ada, pendengaran pun ada. Kita dibagi tangan ini, bergerak dengan mudahnya setiap jari. Tidak hanya bergerak saja, boleh angkat barang, boleh terima barang, tapi boleh rasa halus, kasar.
lidah nih yang nampak kecil boleh bercakap. Kata seorang dokter tu dah bagi tahu, kita ni ada 12 urat di dalam ini untuk nak bercakap. 8 bekerja untuk mulut bila nak bercakap dalam serentak. Macam mana nak sebutkan? Sebut Allah, wala Muhammad, wala Ali. Sekali sebut mulut ini, lidah ni bergerak, ya kan? Berapa banyak dalam organ di dalam ni yang bergerak? Untuk nak sebut A, wala Za, ya kan? Otak bekerja ini macam mana nak bagi arahan kepada lidah untuk bercakap? Ya Allah, siapa yang bagi kita semua itu? Allah Subhanahu Wa Taala. Yang bagi lidah untuk rasa pedas, masam, pahit, manis, ya kan? Siapa yang letakkan sesuatu? Adakah dia ada magic di dalam ke? Wala letakkan chip situ oleh siapa namanya? Orang yang pakar IT untuk dapat bezakan ke? Ada orang letak di dalam? Faham dong? Allah kasih. Hidung ni boleh membezakan menghidup yang wangi bila tak wangi. Orang yang pernah kena COVID, dia kata hilang deria. Minum teh tarik dengan minum air biasa tak ada beza. Minyak wangi dengan bau sampah tak ada beza. Hilang, tak boleh nak menghidup, tak boleh nak merasa. Oh, tengok macam mana? Nikmatnya hidung dapat menghidup, nikmatnya lidah dapat merasa. Siapa yang bagi? Ada syarikat dekat negara mana yang boleh bagi ini? Boleh hantarkan kepada kita untuk dicocok dalam kita punya badan, boleh rasa, boleh boleh ada semua itu dalam kita punya tubuh badan. Masih tak ada. Ini Allah punya kuasa, Allah punya pemberian. Ya salam. Bila kita diberi kereta, diberi rumah, diberi perabot rumah, kita pun seronok dengan orang tu. Kalau dijemput kita datang. Allah Subhanahu Wa Taala menginginkan kepada kita untuk diberi. Allah bukan nak sesuatu kepada kita. Kita dipanggil hayya 'alas salat, dipanggil mari datang pergi solat. Bukan nakkan sesuatu daripada kita Allah. Allah tak mau apa-apa. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ. Aku tak mau apa-apa daripada kamu, wahai manusia. Faham dong? Hadza Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi kepada kita segala-galanya. Kalau panggil kita untuk solat, panggil kita untuk berzikir, panggil kita untuk ada communicate dengan Allah melalui Qurannya. Macam mana? Orang yang bagi kita rumah, bagi kita kereta, kalau dia panggil kita, kita langsung datang. Ya kan? Kalau dia bicara dengan kita, kita fokus. Kalau orang yang bagi segala-galanya kepada kita, cakap dengan kita, kita palingkan wajah macam ni. Sopan tak sopan? Tak sopan. Allah panggil kita dalam salat. Yang kita bergerak dengan Bismillahirrahmanirrahim. Siapa kasih gerak ini? Mulut untuk menyebutkan ayat Al-Quranul Karim. Janganlah kita sebut Quran hati kita pergi tempat lain. Oh, harga saham sekarang berapa ya? Dolar turun sekarang ini. Malam nanti agaknya siapa nama main game dengan aku ini? Ya Allah. Nak diletak di mana Allah dalam hati kita ni? Faham dong? So jadi untuk kita dapat ada rasa sayang pada Allah, ingatkan diri sendiri apa yang Allah bagi kepada kita. Faham dong? 3 wasilah untuk kita dapat mengeratkan hubungan dengan Allah. Yang pertama, duduk dengan orang-orang yang ahlillah, orang-orang yang dekat dengan Allah. Yang kedua adalah bertadabbur ayat-ayat Al-Quran. Yang ketiga adalah memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, khususnya zikir pagi dan zikir petang. Nah, فكلمة يقولها عند الخروج من البيت كل يوم بسم الله آمنت بالله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله
laha atharun fi hifdzil iman indahu wa taqwiyatuhu. Termasuk daripada asbab memperkuat hubungan kita dengan Allah melalui zikir-zikir dalam amalan keseharian kita. Keluar daripada rumah, baca bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ini doa simpel. Tapi katanya orang yang membacanya akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala hadhil kalima inda al-khuruj min al-baiti qala lahu al-malaku hudita wa kufita wa wuqita. Orang yang keluar daripada rumah, bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Orang ini hudita, diberi petunjuk oleh Allah perjalanannya. Keluar daripada rumah mesti ada tujuan. Kemana dia akan pergi akan diberi petunjuk oleh Allah. Yang kedua, kufita, dicukupkan. Dicukupkan maksudnya segala keperluannya dicukupkan oleh Allah. Wa wuqita, dijaga oleh Allah. Kita kalau ada orang nampak kan, orang-orang besar kalau berjalan, kanan kiri ada rider, ada yang jaga. Polis depan. Kanan kiri pun yang pakai kereta yang laju itu, motosikal yang laju itu kan, pakai helmet hitam, bodyguard. Apa sebabnya? Untuk menjaga keselamatan. Di belakang pun ada kereta juga hitam, jaga juga. Pakai apa itu? Ya Allah, macam apa itu ya Allah? Sirine, suaranya polis, bagi laluan. Faham dong? Allah Subhanahu wa ta'ala akan bagi perlindungan kepada orang yang keluar daripada rumahnya. Bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Tak payah outrider, tak payah bodyguard, tak payah lampu kelap-kelip itu. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Bukan salah pihak orang-orang yang dijaga oleh pihak-pihak polis dan seterusnya. Itu adalah bahagian daripada protokol dan untuk menjaga keselamatan. Tetapi penjagaan daripada Allah lebihlah kita kedepankan. Walaupun dia ada jawatan, keluar daripada rumah, bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Biar dijaga dulu oleh Allah Subhanahu wa taala, yang lain pun akan menjaga dengan penjagaannya Allah Subhanahu wa taala. Nah, penjagaan yang dijaga oleh mereka para bodyguard menjaga luaran saja. Tapi daripada syaitan mereka tak boleh jaga, tak nampak pun pada syaitan. Siapa yang boleh jaga manusia daripada syaitan? Allah SWT. Faham tak? Wa min al-asya' al-muhimmah al-irtibatul qalbi bi Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. من حيث معرفة اختيار الله له وانتقاؤه له وتأهيله للبلاغ عنه لأداء الرسالة إلى العالم إلى يوم القيامة. Dan di antara wasilah-wasilah di dalam memperkuat hubungan kita di dalam hati ini dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan mengetahui apa hikmah Nabi dipilih oleh Allah. Kenapa Allah jadikan Nabi penyampai dari Allah kepada seluruh alam ini? Tadi, connection kita dengan Allah. Yang kedua, connection kita dengan Rasulullah. Macam mana caranya? Yang pertama, kita berfikir, gunakan akal fikiran ini. Siapa Nabi ini? Kenapa dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan risalah? Tentunya yang diserahkan kepada Allah oleh Allah kepada Nabi sesuatu yang bermanfaat untuk umat ini, dan ianya bukan perkara kecil, perkara besar. Karena ini menyangkut keselamatan dunia akhirat. Tentunya yang dipilih ini bukan calang-calang orang. Kalau ada orang, dia nak hantarkan pegawai pergi berjumpa dengan satu agensi,
tapi berjumpa di bahagian resepsionis. Dan ada orang dihantar oleh orang besar untuk jumpa dengan sultan, untuk berjumpa dengan prime minister, berjumpa dengan presiden of republic negara tertentu. Agaknya yang akan dihantar tu tukang cleaner pejabat atau security di hadapan, ataupun dia orang yang sesuai untuk dihantar. Nak jumpa dengan Malik, dengan Raja, Tengku Mahkota, wala Prime Minister, atau jumpa dengan orang-orang besar, pastilah yang akan dihantar tu yang sesuai level. Pasti yang dihantar orang yang bijak. Bukan nak merendahkan orang kerja sebagai cleaner ya, tapi ini nak membicarakan tentang pilihan orang yang nak dihantar pergi jumpa dengan orang lain. Semakin besar orang yang nak dijumpai, tentulah yang dihantar tu orang yang paling bijak. Allah ketika ingin memberikan risalah yang disampaikan kepada umat ini, bukan calang-calang orang yang dipanggil, yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk kita dapat mengetahui dan merasai adanya hubungan dengan baginda Rasulullah, hendaklah kita mendalami betapa mulianya Nabi ini di sisi Allah, sehingga dipilih oleh Allah, diserahkan rahasia oleh Allah kepadanya untuk menyampaikan risalah ini kepada umat manusia. Bukan hanya manusia, hatta kepada jin pun. Bukan sembarang orang. Jadi kalau orang melihat, ini Muhammad manusia juga, manusia seperti kita, lah sampaikan wahyu selesai, halas meninggal dunia selesai. Diletak di mana otak awak nak berpikir tentang Rasulullah macam tu? Sejauh mana nak memandang rendah macam postman macam tu tak? Postman namanya ambil terima surat, halas, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak seperti itu memandang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi bukan nak merendahkan postman ya. Tapi nak melihat bagaimana Allah memilih nabinya untuk memberikan rahasia yang Allah mahukan keselamatan untuk umat manusia secara keseluruhan. Fahimtum? Hadza Rasulullah wa ma'rifatu 'azimi karamatihi indallahi wal irtibatu bi siratihi. Dan juga untuk kita ada hubungan hati dengan baginda Rasulullah, hendaklah kita mengetahui kemuliaan Nabi ini di sisi Allah dan menghayati dalam hati dan jiwa kita kehidupan Nabi pada sirah Nabi. Baca sirah itu dengan penghayatan. Wal ittila'u ala syai'in min akhbarihi wa akhlaqihi wa kaifiyati muamalatihi wa siratihi al-gharra ma'a nasibin min as-salati wassalami alaihi sallallahu alaihi wasallam. Hendaklah kita mempunyai hubungan kerohanian dengan Nabi ini dengan mengkaji sirahnya, mendalami akhlaknya, menghayati pergaulannya, dan juga kita memperbanyak berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi bukan sembarang salawat. Salawatnya bisyauqi, dengan rasa rindu, wal mahabbati, dengan rasa cinta. Bukan salawat hanya Allahumma shalli ala Muhammad, tak ada feel, tak ada rasa. Tak bersalawat dengan rasa rindu, ya Allah, Nabi, Rasulullah, ya Allah, orang yang bawa hidayah ini, dengan sebab beliau aku mendapatkan petunjuk dari Allah, dari beliau kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan sebab beliau aku kenal Islam, kenal iman. Syauq, rasa rindu nak jumpa, rasa rindu nak berziarah. فهذه وسائل محصلة للمقصود فالاتصال بالله تبارك وتعالى. Dan ini semua adalah merupakan wasilah untuk kita dapat meraih juga
connection dan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam bisawab. Ada 3 atau 4 yang disebutkan oleh penulis di sini untuk kita dapat menyuburkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Yang pertama adalah mujalasah, duduk dengan orang-orang yang berilmu, orang-orang yang mengingatkan kita pada Allah, bertalaki kepada mereka, belajar dengan mereka. Yang kedua, kasrat zikrillah, memperbanyak berzikir kepada Allah, khususnya zikir pagi dan petang. Yang ketiga, bertadabbur akan ayat-ayat Al-Quran. Yang keempat, yang terakhir adalah mempunyai hubungan kerohanian dengan Rasulullah SAW, baik itu dengan mengkaji sirahnya, akhlaknya, dan juga memperbanyak bersalawat kepadanya dengan rasa rindu, dan cinta kepada beliau sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Baginda bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wan nasi min waladihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman kamu sehingga aku, yakni Rasulullah, kamu cintai lebih daripada ayahmu, lebih daripada anakmu, lebih daripada semua manusia. Dalam riwayat yang lain, lebih daripada diri kamu sendiri. Rasulullah lebih utama untuk kita cinta. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Nabi itu lebih utama berbandingkan orang-orang beriman. Nabi diutamakan segala-galanya. Hadza rasa iman kita kepada Allah dan juga Rasulnya. Kita tak lama lagi akan memasuki bulan Rabiul Awwal al-Mubarak. Semoga Allah menyampaikan kita ke bulan yang mulia itu. Apa kita punya persiapan untuk menghadapi bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah amat cetek kalau dipikir, kalau Maulid, kalau bulan Rabiul Awal kita dah mula benda-benda yang baru akan dibuat. Macam Maulid Nabi bukan hanya bulan Rabiul Awal sahaja. Ya, memang saya setuju sekali kalau Maulid Nabi bukan hanya Rabiul Awal saja diingati tentang Rasulullah. Saya setuju. Mampukah orang setiap saat itu untuk mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bulan Rabiul Awal ini adalah, boleh kata, ialah macam refresh. Karena kelemahan kita tak boleh setiap saat mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam setiap keadaan. Oh, kalau seseorang boleh setiap saat mengingati Rasulullah, ya Allah, ada akbar wali min awliyaillah. Faham dong? Tapi kita manusia dhaif. Saat kita ingin tengok bola sepak, ya kan? Lusa kita ingin tengok main golf. Mungkin satu hari kita nak pusing dekat taman pun juga. Macam mana nak boleh hidup ini tidak ada hiburan dalam hal keduniaan, karena bila mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fokusnya selalu kepada himmahnya Rasulullah, semangatnya Rasulullah. Hatta exercise ingat Rasulullah, hatta di bola sepak ingat Rasulullah. Boleh ada orang macam tu? Faham dong? Ini bulan Rabiul Awal, bulan refresh untuk kita memperkuat pertalian hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah tanamkan dalam hati dan jiwa kita rindu pada Nabi, sayang pada Nabi makin bertambah, dan juga diberi peluang oleh Allah untuk menziarahi rumahnya Allah, menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hakikat kesempurnaan iman dengan mencintai Nabi lebih daripada segala-galanya. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala buka untuk kita rahasia keagungan risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita dapat menghayati mengikut kemampuan yang kita ada, ditambahkan kemampuan itu untuk semakin maksimum di dalam menjaga risalah itu dan istiqamah dalam menjalankan risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita untuk dapat melihat kepada beliau, mendapat syafaat beliau, dan juga bersama dengan beliau memasuki syurga Al-Firdaus. Amin, amin, amin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاؤك الدائم الحال. يا ربي إني أسألك